Okey, esok adik-adik kita akan menjalani peperiksaan hari pertama untuk ujian penilaian sekolah rendah. Jadi sememangnya jasa guru itu sangat penting dan dalam melahirkan guru sebenarnya kalau kita pergi ke Tanjung Malim ataupun Proton City, dulu dikenali sebagai Matak Perguruan Sultan Idris. Kini dikenali sebagai Universiti Pendidikan Sultan Idris. UPSI. Tapi sebelum tu Is, saya nak bertanya dengan Is lah. Menangkan esok UPSR. Dulu Is dapat berapa UPSR ni? Straight A. Wow, tahniahlah. Saya cakap betul lah. Ada bukti. Jadi kepada adik-adik keluar sana, yang ingin menjalani UPSR ni. Contohilah abang ni. Dan abang ni. Kita samalah. Kita samalah. InsyaAllah. Kita jadi, kita terpenggalan pada adik-adik kita. InsyaAllah. Okey, kita kembali kepada topik kita hari ni. Pasal Universiti Pendidikan Sultan Idris ataupun disebut UPSI, bukan UPSI. UPSI. Ia telah pun menyambut 20 tahun ulang tahunnya. Betul. Sepanjang bulan September, bertujuan mengimbau kejayaan dan pencapaian universiti sepanjang penubuhannya. Jadi bersama kita hari ini Is, ada Profesor Dr. Muhammad Sahandri Ghani Hamzah, Timbalan Naib Chancellor Akademi dan Akademik dan Antarabangsa UPSI, bersama dengan Cik Ahmad Tarmizi Al-Shahari, Setiausaha Program Sambutan Ulang Tahun ke-20. Terima kasih Prof bersama kami hari ini. Selamat datang. Selamat pagi. Okey Prof, kita mulakan dahulu kalau bagi mereka yang nak mengetahui dengan lebih lanjut tentang UPSI ini dari segi fungsi dan peranan UPSI selama ini dalam meniti arus pendidikan negara. Bagaimana Prof boleh kongsikan bersama? Terima kasih Cik Is dan Cik Syahrin. Actually, kalau kita cakap tentang UPSI, dia ada dua bidang. Kita universiti berfokus dan juga komprehensif. Fokus ni bermakna ialah satu tujuan. Kompetensi ini kembangkan sikit. Jadi kalau kita tengok the ratio actually, bidang pendidikan yang bakal menjadi guru sebanyak 70%. Dan bidang yang kita yang bukan jadi guru ialah 30%. The ratio is 30 dengan 70. Jadi siapa yang masuk UPSI bukan saja boleh menjadi guru tetapi boleh menjadi pekerjaan profesional lain, yang lain. Contohnya musician. Contohnya ialah atlet. Kita ada, and then computer, accounting, and then Islamic banking, dan sekarang ni yang terbaru kita akan buat ialah insurans Islam. Itu yang terbaru lah. Prof, Encik Ahmad Tarmizi, kalau kita lihat dah 20 tahun penubuhan untuk Universiti Perguruan Sultan Idris itu sendiri. Pendidikan Sultan Idris. Minta maaf. Tersilap sedikit. Jadi kalau kita lihat dalam tempoh itu, mungkin ada pembaharuan dari segi bidang, pertambahan bidang dan sebagainya. Mungkin boleh kita kongsi bersama kat sini. Nak tanya siapa yang tak tanya Cik Tarmizi? Cik Tarmizi boleh tak? Okey, untuk pertambahan bidang yang baru-baru ini kita buat dengan kerjasama dengan beberapa universiti di United Kingdom, Fakulti Pengurusan dan Ekonomi, kita akan bekerjasama dalam bidang kedoktoran pendidikan, EDD. So UPSI akan menjadi hub di mana untuk di kawasan Asia Tenggara, mana pelajar-pelajar yang di sekitar Asia Tenggara tidak perlu lagi pergi ke universiti di UK untuk mendapat pengiktirafan program EDD kerana UPSI dah bekerjasama dengan dua universiti, iaitu University of Bristol dan juga Birmingham City University. Jadi insyaAllah program ini mungkin akan dijalankan dalam bulan Februari next year. So itu adalah satu lagi penambahbaikan lah yang kita buat untuk kita menuju kepada universiti pendidikan terbaik di Asia lah, insyaAllah. InsyaAllah. Itu insya antara lain usaha UPSI melibatkan penggiat industri juga dalam mematabatkan universiti pendidikan. Syahrin, Datuk Muzani Ismail baru saja dinobatkan dengan anugerah ataupun dianugerahkan oleh pihak Universiti Pendidikan Sultan Idris baru-baru ini atas jasa dan kita kata sumbangannya dalam bidang muzik. Dalam hal ini, kalau kita lihat Prof, bagaimana UPSI dalam meniti 20 tahun usianya, bukan sahaja melibatkan ahli akademik semata-mata dan juga pelajar, tetapi juga turut melibatkan mereka yang berada dalam industri. Okey, cara senangnya senang saja. Kita memberi sambutan yang baik terhadap vision Menteri Pendidikan Tinggi, di mana ialah CEO program, CEO fakulti menjadi peranan utama di dalam universiti. Sekarang ini bermakna UPSI telah mengambilkan dua tokoh industri untuk bersama-sama melatih, sharing the idea, sharing the skill, dan kita ada credit hours kan, untuk dia melengkapkan. Jadi bermakna kita arrange such way that program peranan industri, pakar peranan industri masuk bersama dengan pensyarah
dan juga pelajar-pelajar untuk sharing the ideas. Okay. Sebab sekarang ni kita bercakap tentang Edu 4.0. Edu 4.0 tidak boleh dikongkong oleh di dalam kampus. Dia kita mesti keluar daripada kepompong dan mencapai target yang industri nak. Jadi we have to cater for the industry needs right now. Jadi we have to invite industry to come in and then we are sharing the ideas. We are sharing the expertise. Itu dia yang kita lakukan. Sebab imbau kembali kalau kita tengok bidang muzik ni lah pada akhir 90-an dan awal 20-an. Masa 99, 98 dan juga 2001, 2003 kan. Kementerian Pendidikan menggunakan orkestra UPSI. Sebagai konsert diraja di Mid Valley selama 5 tahun berturut-turut. Jadi masa itu saya berada di luar sistem, saya berada di Kementerian Pendidikan. Jadi apabila saya masuk dalam bidang UPSI, saya kata why not we have to turn back for our reflection the punya apa dia legasi lama untuk bawa kembali. Sebab itu kita buktikan pada malam patriotik tu kita boleh terjemahkan sebenarnya realiti kemampuan dan kemantapan orkestra UPSI. Okay. Malam itulah saya rasa semua top management termasuk menteri, timbalan menteri dan semua KSU dan semua datang untuk melihat. Itu antara kita kata sedutan sedikit semasa sambutan 20 tahun 20 tahun universiti pendidikan Sultan Idris. Jadi saya nak bertanya soalan ni sebenarnya sebab sekarang ni kalau kita bercakap tentang UPSI, jadi sudah pastinya kalau pelajar yang berlepasan SPM ataupun sesiapa yang ingin masuk UPSI mempunyai mungkin persepsi bahawa masuk UPSI jadi pendidik. Jadi itu mungkin dah termaktub dalam dah tertaluk dalam 70% tadi. Tapi bagaimana sekarang ini, adakah masih persepsi itu berlaku sebab kita dimaklumkan oleh Prof tadi ada 30% lagi dalam bidang lain. So apa yang dilakukan oleh UPSI untuk mengubah persepsi tersebut? Okey. Jadi untuk mengubah yang ini kita masuk satu LPU kita, satu ahli LPU di mana namanya ialah Encik Ahmad Sani Arabi. Dia ialah student bahasa Inggeris tahun 89. Dia menjadi ialah seorang yang ialah pada businessman yang terkenal dengan 8 syarikat. Dan berkembang di luar sana di Syria dan sebagainya. Dialah jadi anchor untuk sekarang ini nak promotekan Universiti Pendidikan Sultan Idris sebagai universiti yang boleh berkembang, entrepreneur yang baik. Menjadi contoh kepada junior-junior yang masa kini. Dan beliau sekarang ini kita pula minta bantuan supaya promotion kita lebih hebat. Jadi dialah yang main peranan. Inilah yang kita ikon sebagai alumni yang telah berjaya. Dan kita telah berjaya untuk melahirkan entrepreneur seperti dalam muzik, penggerak muzik. Dalam sukan ialah bukan saja bekerja, dia membuat pusat latihan. Dan juga kalau kita tengok dalam industri apa dia multimedia kreatif, dia sebagai sekarang ni ialah creator, job creator. Jadi dalam seni pun sama. Jadi saya kata banyak dah dan dah banyak yang bukakan sekolah-sekolah swasta bagi yang guru pula. Jadi rasa sekarang ni tidak ada masalah. Hanya kita sekarang ni ialah sambutkan seruan yang pilar nombor satu KPT ialah yang holistik, global dan juga entrepreneur yang seimbang. This is the thing that we have to train our student to be confident, more energetic. Selepas 20 tahun, UPSI sudah ada kampus baru ya, bukan lagi sahaja terletak di bandar ataupun perkataan Tanjung Malim itu, tapi sudah ada di Proton City. Di Proton dan City. Mungkin acara-acara sempena dengan sambutan itu mungkin boleh dikongsikan oleh Cik Tamizi. Okey, untuk acara sambutan 20 tahun UPSI kita sebenarnya dah bermula pada 5 September yang lalu, iaitu kita ada pelancaran buku Yahya Ibrahim, ikon pendidikan negara. Dia telah disempurnakan oleh Duli Yang Maha Muda Paduka Seri Sultan Perak, Sultan Nazrin. Dan selepas itu pada 7 bulan baru ini seperti yang ditunjuk tadi, kita ada majlis perasmian dan juga program kembara siswa patriotik. Kita sangat bertuah sebab program sambutan 20 tahun UPSI ini kita gabungkan sekali dengan kembara siswa patriotik yang dianjurkan oleh pihak kementerian, di mana ialah kita nak meningkatkan semangat jati diri mahasiswa kita sendiri, selain daripada sifat kenegaraan dan juga semangat cintakan universiti dan juga tanah air. Jadi kita masukkan sekali program-program itu dalam 5 hingga 15 September. Selain itu pada 11 hari bulan kita akan ada seminar Malaysia Higher Education
Malaysian 4.0 di mana kita ada 5 orang ucap pertama yang kita jemput khas, termasuk 2 dari luar negara, iaitu Prof. Mika daripada Finland dan juga Mr. Tim daripada Australia. So mereka akan membincangkan bagaimana revolusi pendidikan 4.0, sebab UPSR adalah sebuah universiti pendidikan. Jadi seminar inilah seminar yang pertama dalam pendidikan 4.0 yang akan diadakan di UPSI dan akan dihadiri lebih kurang dalam 500 peserta daripada seluruh negara dan juga pada luar negara. Dan juga selain itu kita juga ada kolokium, kolokium untuk best practices in teaching and learning pada 13 September yang akan disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Dr. Dr. Mary Yap Kan Ching. Selain itu, sepanjang sambutan 20 tahun ini juga dan sehingga hujung tahun, Muzium Pendidikan Nasional, iaitu satu-satunya muzium pendidikan yang ada di Malaysia yang terletak di UPSI, akan mengadakan pameran UPSI 20 tahun Melangkah Kecemerlangan. So dia akan dibuka sepanjang hari daripada pukul 8 hingga pukul 5 petang. Jadi kepada semua masyarakat sekitar dan juga semua warga Malaysia adalah dijemputlah untuk melihat sendiri bagaimana perkembangan UPSI selama 20 tahun ini dalam melangkah kecemerlangan dalam pendidikan di Malaysia. Tu dia Is. Banyak padat betul program yang dijalankan ya Is. Lepas tu tak tengok kertas tu cakap. Dia ingat ya. Dan bagaimana penglibatan pelajar-pelajar, ada penglibatan pelajar ataupun mungkin menjadikan pelajar sebelum ini sebagai ikon dalam program tersebut? Ada pelajar-pelajar memang kita terlibat dalam setiap program yang kita anjurkan. Kita mesti akan melibatkan pelajar sebab adalah pendedahan awal kepada mereka. Jadi pelajar akan terlibat bersama dengan kakitangan juga dalam aspek keurusetiaan seperti menjadi pengacara majlis dan juga sebagai menguruskan event-event yang telah dirancang itulah. Jadi itu memang kita akan menekankan pelibatan pelajar. Semua kaki tangan adalah berfungsi untuk membantu facilitate pelajar ni agar dia dapat menunjukkan diri dalam menguruskan program. Okey. Prof, kalau kita terus lagi bercerita tentang kecemerlangan UPSI, kalau kita lihat setiap universiti ada bidang niche atau kebitaraannya ya. Tetapi UPSI kita melihat lebih kepada bidang pendidikan. Apa lagi selepas ini yang ingin UPSI tonjolkan dalam menunjukkan kebolehan dan keunikan Universiti Pendidikan Sultan Idris? Okey, sebelum saya jawab yang itu kan, saya bagi gambaran bagaimana berlakunya apa dia ulang tahun, sambutan ulang tahun 20 ni. Sebab kita kena tahu cara macam mana kita berfikir. Pertamanya kami membuat framework di mana mesti ada siapa yang input yang kita akan ada, bagaimana proses dan apa pencapaian, sebab nak kaitkan dengan pencapaian dan juga expectation kita akan datang. Jadi kalau kita tengok input kita ialah semua ialah pro chancellor kita ialah semuanya ahli pendidik. Daripada Tan Sri Wan Zaid sampai Tan Sri Rahman, Tan Sri apa Yahya, semuanya ialah warga pendidik. And then kita pergi pada LPU pun sama. And then LPU tu pula ialah kalangan pendidik yang sama, yang dia makna daripada Kementerian Pendidikan daripada USU. Jadi kalau kita pergi kepada ialah kepada lecturer dia pula, lecturer yang really trained for the teachers. Mana? Jadi kalau tengok di sini, expectation kita, apa expectation di luar? Apa senario dia, legasi yang dahulu? Jadi kita kena consider faktor-faktor ini. Faktor-faktor ini nama apa yang telah berlaku, apa yang sedang berlaku dan apa yang akan berlaku. Jadi saya bagi satu gambaran. Walaupun UPSI ini lah bermula tahun 1922, Winstead punya ideas. Masa itu anak Melayu hanyalah untuk berkebun dan bertani dan juga fisherman. Jadi Winstead ni akan ubah supaya ada naik satu taraf, jadi ia dipanggil ialah SITC. Okey, jadi adanya SITC ni makna mulai pelajaran pada peringkat SPM dan ke atas. Jadi di sini pada tahun 1955 Tun Abdul Razak menjadi Menteri Pendidikan. Jadi dia 1956 diubah jadi laporan Razak. Mengubah ini supaya menjadi daripada yang Inggeris kepada yang Melayu, sebab nak kereta pada anak Melayu. Disambut pula oleh our Prime Minister right now is the Datuk Seri Najib. 1995 dia menjadi Menteri Pendidikan. Dan hasrat dia ialah untuk mewujudkan satu universiti. Jadi wujudnya universiti ialah pada tahun 1997. Maknanya 2 tahun selepas beliau menjadi Menteri Pendidikan. Jadi di sini bersungguh-sungguhnya ialah kita punya kesungguhan. Lepas pada itu, apabila kita dah dapat menjadi universiti,
Maknanya kita akan offer di mana ialah pendidik yang paling utama perancangannya. Mm-hmm. Peringkat asalnya ialah hanya ada fakulti pendidikan sahaja yang wujud. Yeah. Dan ikuti dengan sains sukan. Dan seterusnya sekarang yang wujud ada 9 fakulti. Di mana ada fakulti psikit ataupun multimedia komunikasi kreatif, music, kita ada bahasa dan komunikasi, kita ada ialah FSK, sains sosial, kita ada itu ialah apa dia seni dan seterusnya dah nampak besar. Jadi program sekarang ni ialah apabila sekarang ni kita telah capai dahulu semasa peringkat awal. Sedang ini kita sudah capai di peringkat di mana kita melahirkan ialah guru sains, kita melahirkan guru bahasa Melayu, kita melahirkan guru bahasa Inggeris dan sebagainya. Akan datang ini kita bercakap pula tentang EDU 4.0. Apabila EDU 4.0 ialah senario kita ialah bergantung pada permintaan industri. Industri kita ialah, stakeholder kita ialah sekolah. Sekolah ini kita kena fikir dua. Sekolah Kementerian Pendidikan dan sekolah private. Dan juga sekolah international. Sebab itu kami menyediakan guru bukan sekadar KPM, tapi kita menyediakan kepada ke arah international dan juga sekolah private. Jadi di sini kita menggunakan curriculum yang fleksibel, di mana sesuai dengan sekolah masing-masing. Dan pengguna pengajaran pula ialah guru pula mesti pensyarah mestilah CTP baik, konten, teknologi dan juga pedagogi. Ditambah pula dengan idea ialah high ends ialah kepada arah ialah practical teaching tu mesti available. Supaya nak cater for different apa kita panggil stakeholder, different dia punya needs. Jadi banyak. Jadi bermakna saya terangkan dia, bermakna sekarang ni kita ada pula high ends untuk practical teaching. Dan supervision of students very serious right now. Biar tu latih student di mana dua kali practical teaching kita kan. Dan sekarang ni kita sesuaikan pula student tu dengan ICGPA. Di mana bukan saja akademik tetapi attitude ataupun akhlak. Jadi di sinilah kita perlukan, tapi di kalau di UPSI kita tak dapat buat 4+2 punya 2 tahun di industri, 2 tahun di universiti. Kita hanya buat 3+1. Maknanya universiti 3 tahun dan di sekolah 1 tahun. Sebenarnya banyak perkembangan yang berlaku dalam tempoh 20 tahun menyeluruh sebenarnya. Dan ini tahun pertama kita buat gap year. Sehingga 260 pelajar telah mula sekarang ni. Gap year ni maknanya ada. Dan dalam tu yang sama kita ada pula mobility pula. Mobility bermakna outbound dikeluar pergi keluar dan inbound pergi ke dalam. Sebenarnya Prof, sebenarnya banyak yang kita boleh ceritakan sebenarnya lagi sebab kita masa tidak mengizinkan kita seronok mendengar orang bercakap sebenarnya. Baik, itu saja masa kita ada. Terima kasih sekali lagi diucapkan pada Prof dan juga Encik Tamizi. Kita ucapkan selamat ulang tahun 20 tahun penubuhan Universiti Pendidikan Sultan Idris ataupun UPSI. Jadi kita ucapkan tahniah dan selepas ini Syahrin kita akan pergi ke perkongsian kita yang seterusnya, tapi buat seketika kita akan berehat seketika. Silakan.